penuh Ahmad Azman bin Makno. Daripada tahun 95. Daripada tahun 95 saya dah kecimpung ke laut lah. Macam tanya tuan tu, dia sebenarnya yang mengatakan pusaran tu, sebenarnya dia pertemuan arus. Pertemuan arus di antara tiga penjuru arus tak silap saya. Satu arus daripada Melaka, satu arus daripada laut, lepas tu satu lagi arus daripada Porisen. Jadi semua tumpu kat situ. Berpusar kat situ lah. Itu yang nampak macam ada pusaran. Dia sebenarnya bukannya pusaran yang melibatkan ada sedutan tu, tak. Kat situ kalau yang belah tepi Tanjung tu tak dalam lah, lebih kurang dalam 30 meter je lah. Luar daripada kawasan tu cecah lah, 60 ke 70 meter lah. Memang tempat persinggahan dia lah. Ibarat macam arena lah. Lebuh Raya, dia ada tempat persinggahan kan. Ada tempat tarikan dia kat situ. Mungkin ada. Lagipun dia coral, taman laut dia kat situ, okay, cantik. Ada penyelam daripada luar lah. Cerita yang dah menyelam kat bawah tu, dia kata memang cantik. Ada coral yang tak dapat, tak jumpa tempat lain, ada kat situ. Tarikan dia. Kira coral contoh dekat Sarawak ke apa kan. Dia dah banyak tempat menyelam, tapi dia kata tak jumpa yang tempat lain. Ada kat Tanjung Tuan. Kalau kebiasaannya lah kat sini ni, dalam satu tahun tu dia ada, okay, contoh daripada bulan 1 sampai bulan 3 ni adalah musim betara. Betara muda orang panggil. Dalam musim daripada angin darat ke laut lah. Itu adalah angin sejuk. Lepas tu daripada bulan 4 sampai ke bulan 7 tu, itu adalah musim selatan. Angin selatan iaitu angin daripada laut ke darat. Itu kalau dia dah mula start bertiup, dia akan jarang berhenti lah. Kecuali yang berhentikan angin tu hujan saja. Dia, kalau dia tak ada hujan, dia akan berhenti berterusan. Bertiup berterusan lah. Lepas tu dah bulan 8 sampai bulan Disember, bulan 12 tu adalah angin barat lah. Itu angin barat orang kata, angin yang bawa ribut lah, musim hujan, yang dia kata musim tegujur. Kalau nak musim yang teduh orang kata, daripada bulan 1 sampai bulan ni lah, bulan 3 ni, itu teduh lah. Tapi ikan kurang lah orang kata, cuaca laut tu orang kata teduh je. Kalau musim-musim lain tu okey juga, tapi risiko dia tu lah. Ikut keadaan cuaca. Sini kira senangin lah. Senangin, tenggiri, parang. Itu dalam kategori ikan pertengahan air lah. Kalau ikan dasar air ni, jenahak, apa ni, kuau. Pasal nelayan-nelayan sini banyak pengeluar kuau. Silap saya tempat lain pun jarang ada kuau. Pasal sini dia macam ada satu lumpur dia. Tempat mainan dia lah. Tarikan dia untuk datang ke kawasan ni. Kira kawasan Tanjung Tuan tu sebenarnya kawasan risiko tinggi bagi kepada orang yang tak biasa lah. Kalau apa-apa pun, kalau nak lintas kawasan tu, ada baiknya cari orang yang pengalaman kawasan tu, tanya dulu. Ataupun kita ambil dia sebagai pilot. Kalau macam walaupun bot kita besar pun, tapi power, kekuatan enjin kita tu kurang, dia akan menimbulkan risiko juga. Kalau kita orang sini pun, kita orang pakai kebanyakan ni 60 horsepower lah. Kalau 40, 15 ni kira macam susah lah nak cross kat situ, laluan tu. Dia daripada ombak dia pun dah ada dah. Di situ standard dia pun 1 meter lah. Kalau keadaan tenang lah. Kalau yang normal tu 1 meter lah. Kalau cuaca tak elok tu cecah 3 meter. Kayak bot-bot besar pun tak berani lalu. Dia kena cross sekitar setengah batu daripada kawasan tu. Kira dia keluar daripada kawasan area tu. Situ ada tiga bakat lah orang kata. Satu bakat surut, bakat pasang, lepas tu satu lagi bakat pelointan.
Bakat ni kira tempat arus lah. Oh, ini tempat arus. Ha, bucu-bucu yang orang kata karen kuat lah. Setengah orang panggil karen, karen kuat. Gua, pintu ge tu dekat Pulau Intan tu, ha, dia kalau pasang memang kita tak jumpa. Kalau air tu dah surut, ada satu macam air tu sentiasa keluar ikut situ. Itu mata adalah air. Mata air. Jadi bila air dah surut tu baru kita dapat rasa lah yang air tu air tawar, bukan air laut. Daripada tebing rumah api tu lah Tanjung Tuan lah. Mata air, air tawar lah. Semua orang pergi-pergi kata tak ada pun mana bentuk perigi dia. Perigi dia dalam laut. Dia dalam air. Bila dah surut air tu baru kita jumpa kawasan tu. Dia ada satu macam apa, bualan air daripada bumi keluar kan. Mata air. Mata air lah. Okay, memang tawar lah. Tapi lah kat situ dah keliling dia air laut, jadi payau lah. Taklah masin. Dia payau macam kita nampak. Dia kawasan tu kira tepi pantai. Dia batu, kawasan tu batu banyak kan. Dia kira area-area kawasan tu lah dia akan keluar. Semula jadi. Nama sebenar saya Muhammad Don bin Ismail. Dekat pasang lah dia orang panggil selalu. Selalu orang panggil apa, air apa ni, air pusing. Dan bukan air tu, saya pun tak pastilah air tu macam mana. Tapi yang saya tahu, air arus tu bertembung kan. Masa saya menyelam pun macam tu juga, sampai arus memang kuat bawah. So, bagaimana perasaan masa mula-mula dan sekarang lah, dah biasa? Kalau mula-mula tu, kita rasa gementar juga lah. Sebab tiba-tiba itu bawah arus kuat kan. Lama tu biasa di apa semua, boleh lah. Saya biasa scuba dengan apa, buat snorkeling lah. Arus tu mana arus? Arus kat situ kalau kalau tank dia pasang, arus dia memang kuat bawah tu. Jadi kita tengoklah, baru-baru nak pasang tu arus tak berapa kuat lah. Tapi kalau dah betul-betul nak penuh betul tu time tu, itu arus memang kuat bawah tu. Jadi tak boleh lah main situ. Biasa dia orang sewa kayak dulu pun macam tu juga. Dia biasa pergi air kecil, tiba air besar pun dia ingat tempat tu boleh masuk aja. Itu yang selalu dah berapa orang yang meninggal sebab main kayak kat situ semua. Mula dia kalau dia tak air kecil dia ingat boleh, bila-bila masa pun boleh. Tapi masa tu air arus tak kuat. Sini kalau orang ke laut dia panggil air mati lah. Arus dia kuat kalau start 28-29 tu sampai satu Melayu. Tu betul-betul kuat lah satu Melayu. Dia lemah sikit lah walaupun atas dia tak kuat, bawah masih ada arus juga. Macam bulan untuk macam air ni kita tak tentu lah. Saya selalu tengok angin. Kalau angin barat masuk Blue Lagoon memang tak boleh snorkeling ke apa sebab air dia kotor. Tak tentu sekarang ni angin pusing-pusing. Cita. Arus kalau ikut kan memanglah situ kuat walaupun air mati kan, air kecil yang orang panggil. Arus dia tetap kuat bawah dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amir bin Kamin. Berasal dari kampung Teluk Pelanduk, Jalan Pantai Port Dickson. Saya sebagai pengerusi pengkalan nelayan kampung Teluk Pelanduk ni, kisah yang saya tahu masa dululah banyak perkara yang terjadilah di Tanjung Tuan ni. Itu pasal di rumah api Tanjung Tuan tu dibuatkan rumah api supaya kapal yang lalu di kawasan situ mesti menjarakkan sejauh 3 batu lah. Di mana lampu Tanjung Tuan tu yang kita tengok sekarang dia berpusing selama 3 kali, 1 kali pusing. Di mana di Tanjung Tuan ni masa dululah yang saya tahu, di bawah tu adalah satu orang panggil keramat Tanjung Tuan. Di mana keramat tu masa dulu memang
orang kata memang boleh tahan lah dia punya, dia punya kuasa dia. Di mana masa yang dulu ramai yang meninggal masa orang nak pergi ke Tanjung Tuan ni kalau membawa makanan yang tidak, yang tak boleh dibawa ke Tanjung Tuan, dia akan tenggelam dekat pantai Tanjung Tuan tu. Tanjung Tuan tu adalah Perintah Melaka yang saya tahulah. Masa dulu di area Tanjung Tuan dia adalah penempatan nelayan lah kan, yang tinggal di situ. Kerana masalah sekarang dah, orang kata dah maju, jadi masyarakat tu dah berpindah lah, tak duduk di area situ lagi. Di pengkalan nelayan ni tidak jauh lah daripada Tanjung Tuan ni, cuma hanya dalam 2 km saja. Di kampung Teluk Pelanduk ni adalah tempat pelancong, di mana yang ada sekarang Lexis pun telah dibina di sini. Kerajaan negeri mungkin memang dah ada perancangan dah untuk menyambung sampai ke depan jeti ni. Saya adalah dalam ahli jawatankuasa JKK kampung ni. Perancangan yang akan dibina di pengkalan nelayan ni banyak perkara, macam jeti, jeti akan dibuat lagi yang baru, dan macam kedai, kedai-kedai akan dibina lah. Kerana sekarang ni ramai pelancong ada sampai ke pengkalan nelayan ni. Memang semua di tepi pantai ni dibuat tempat pelancongan, kerana hasil yang dapat daripada pelancongan ni adalah sangat tinggi. Kepada semua yang ingin membeli ikan segar, silalah datang ke Kampung Teluk Pelanduk ni, di pengkalan nelayan Kampung Teluk Pelanduk ni. Kerana di sini nelayan memang hari sentiasa lah menangkap ikan segar. Dan jika ingin menikmati makanan laut, di sini ada juga gerai makan yang sentiasa dibuka pada petang sampai ke pagi. Siapa yang ingin menikmati makanan segar di sini, silalah datang.